السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات عملنا ما يهد الله فلا مضل له وما يدله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد Wa ala alihi wa ashabihi Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yamidin Amma ba'du Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan segala ni'mat Segala keuniaan Limpahan rezekinya pada kita Dapat kita bersama-sama mendengarkan eh, um, Kelas ataupun um, pencerahan kitab Pengantar ulum hadis Yang dimana ini merupakan Uh, video yang kedua iaitu seri yang kedua uh, kita akan sambung daripada pengajian kita ataupun pen pembacaan kita yang lepas eh insyaallah uh, bagi siapa yang uh, saya nak ingatkan saja uh, saya menggunakan kitab pengantar ilmu hadis ini yang di mana ini merupakan kitab yang sangat popular bagi siapa yang nakkan kitab ini saya rasa, saya pasti uh, di muslim media dekat Matik Kasim tu dia ada ada jual lah ah uh. Dengan harga yang berpatutan insyaAllah Haa cuma nak kena tanya je lah Ataupun call dulu takut dia tutup dan sebagainya lah Haa manakah masjid-masjid kita semua sedang ha, sedang ditutup kan Untuk pembersihan dan sebagainya Baiklah pada siri ataupun pada video yang lepas Kita bermula daripada awal muka surat Di mana kita membincangkan Tentang um, Pendahuluan ataupun kata-kata pendahuluan daripada penulis eh dan kita dah fahami apa yang ingin disampaikan oleh penulis melalui kitabnya ini ataupun tulisannya ini dan pada masa yang sama kita juga um, sudah membaca ataupun kita dah berkongsi tentang pembahagian ilmu hadis ataupun pembahagian ulumul hadis kita dah uh, kongsikan tentang pengertian ilmu hadis bahagian ilmu hadis dan dalam bahagian ilmu hadis yang kita baca tentang hadis riwayah dan hadis dirayah. Dan tapi saya tak sentuh secara uh, secara detail tentang hadis riwayah dan hadis dirayah. Uh, InsyaAllah kita akan lakukannya kali kali ini. Dan kita tahu bahawa pembahagian ilmu hadis tu pertama sekali ada hadis segi, dari segi riwayah dan dari segi riwayah ini ia adalah ilmu yang lebih merujuk kepada uh, penyampaian hadis ataupun pengriwayatan hadis ataupun penerimaan hadis ha. dan juga ada beberapa lagi um, yang di mana ia dikaitkan seperti kefahaman hadis sebab wujudnya ataupun sebab disebutnya hadis tersebut dan apakah hukum ataupun pengajaran yang kita boleh ambil daripada hadis jadi skop hadis dirawat hadis riwayah ini inilah eh okay. dan uh, kita akan tengok jenis hadis riwayah ni daripada video yang lepas saya tak sentuh um, pertama sekali pada muka surat 4 eh muka surat 4 di bawahnya di bawah iaitu jenis hadis riwayat itu di mana para ulama mereka membahagikan kepada dua bahagian pertama sekali ada riwayat dengan lafaz dan kedua adalah periwayatan dengan makna ya eh. di mana riwayat dengan lafaz ada riwayah bil lafzi ini dia adalah pemindahan sesuatu hadis dengan menitik beratkan lafaz perawinya tanpa lakukan sebarang pindaan atau ataupun gantian terhadap huruf dan perkataan asal Rasulullah SAW. Maksudnya apa? Kalau kita uh, meriwayatkan hadis dalam periwayatan hadis, riwayat dengan, dengan lafaz ini mahu kepada kita meriwayatkan hadis bagaimana Nabi SAW menyebut hadis tersebut maka kita yang terima daripada nabi contohlah contoh para sahabat yang menerima daripada nabi sallallahu alaihi wasallam maka mereka terima daripada Nabi macam gitu mereka akan sampaikan ataupun mereka mereka akan um, apa mengibarkan kepada orang lain dengan bentuk begitu juga kalau Nabi SAW kata A, B, C, D, E Maka mereka akan sampaikan A, B, C, D, E Mereka tak akan ubah eh? Tanpa apa-apa ataupun di dalam teks ini Tanpa melakukan sebarang pindaan Ataupun gantian Sama ada sama ada pindaan daripada, uh, Gantian daripada segi huruf Ataupun perkataan ataupun susunan ayat dan dan sebagainya. Eh? Uh, sebagai contohnya Ibn Umar telah mendengar daripada Ubaid bin Umar yang menukilkan sebuah hadis dengan katanya Rasulullah SAW pernah bersabda masalul munafiqi kamathali syati rabidah ra, ra, ra bainal ghanamain. Lalu Ibn Umar mengatakan celaka kamu jangan kamu berdusta terhadap Rasulullah SAW. Sebenarnya Rasulullah SAW bersabda begini masalul munafiqi kamathali syati al-aritah bainal ghanamain. Ah. Ha. Faham? Masuk, masuknya adalah Masuknya kita boleh fahami adalah um, Di mana uh, Ibn Umar Dia mengatakan kepada seorang Iaitu Ubaid bin Umair Ubaid bin Umair dia sampaikan ke Ibn Umar Sebuah hadis daripada Nabi SAW Tapi Ibn Umar Dia merupakan salah seorang sahabat Yang banyak berinteraksi dengan hadis Nabi Eh, yang di mana di antara para sahabat yang pakar dalam ilmu hadis dan usahanya dalam dalam apa dalam hadis Nabi SAW itu sangat banyak kita boleh lihat daripada sejarahnya ataupun bagi datangnya Ibn Umar eh? dan Ibn Umar tahu tentang hadis tersebut dia tahu susunannya bukan macam gitu maka dia kata celaka kamu eh? mungkin untuk kita orang Melayu ni perkataan celaka ni dah berat sedikit lah tapi mungkin untuk apa untuk masyarakat Arab dahulu tu du, nak tunjukkan bahawa sehingga perkara ni serius dia marah eh? Ibn Umar marah kepada kepada Ubaid bin Umar dan mengatakan bahawa seni, kamu jangan berdusta atas Rasulullah SAW. Sebenarnya Nabi cakap macam gini, iaitu susunan yang susunan yang betul. Masalul munafiqi ka masalul syatil bainal ghanamain. Ha, jadi itu adalah riwayat dengan lafaz. Iaitu bagaimana Nabi SAW sampaikan kepada seseorang, orang tersebut dia sampaikan kepada orang lain macam gitu juga. Tak ada ubah, tak ada terbalik-terbalik. Tak ada gunakan seerti iras ataupun dan sebagainya. Sinonim semua dia mereka, mereka tak gunakan. Ha, original lah orang kata. Eh, iaitu riwayat dengan lafaz. Itu jenis yang pertama, yang jenis yang kedua adalah pengiwayatan dengan makna. Di mana uh, di sini menyebut riwayat dengan makna ialah perawi mengemukakan sebuah hadis, dia sampai ke sebuah hadis tanpa terikat dengan lafaz ataupun perkataan-perkataan telah didengarinya, dia menukar lafaz dengan perkataan lain seperti yang seerti ataupun menunjukkan maksud yang sama dengan perkataan asal tanpa mengubah maksud asal baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi maksudnya apa? Maksudnya adalah riwayat dengan makna ni di mana seorang apa yang perawi tersebut atau yang nak menyampaikan hadis tersebut dia menyampaikan hadis tersebut tanpa terikat dengan asalnya lafaz maksudnya dia ubah dia ubah lafaz yang asal dia pergi gunakan perkataan yang lain ataupun mungkin perkataan-perkataan yang lebih apa yang ringkas sedikit dalam bahasa dalam bahasa Arab ataupun menggunakan seperti dan sebagainya Tan tapi makna asal dia tak ubah ah ha, makna asal dia tidak tidak ubah. Ha. Dia macam kalau saya kata kepada para pendengar sekalian bahawa sebenarnya uh, esok nanti kita akan buat video ni. Video ni kita akan buat uh, selepas subuh. Ha. Kemudian itu adalah lafaz yang asal. Saya buat video ni lepas apa uh, video ni akan saya buat selepas subuh. Hmm. Tapi kalaulah seorang tu dia dengar daripada saya eh lafaz begitu atau perkataan tersebut apa, apa ayat tersebut dia sampaikan kepada orang lain dia boleh ubah dia ubah makna dia sama tapi perkataan lafaz dia tu berbeza okay, dia sampaikan ustaz izaan dia insyaallah dia tambah tambahlah lah tambah sedikit yang mungkin yang pergi yang tidak apa mengubah makna uh, dia um, dia akan rakam video akan video untuk kita selepas waktu fajar ah uh, digunakan macam gitu ha, mak, Dia ni berbeza Tetapi Tetapi makna dia sama Maka itu adalah periwayatan dengan Dengan mana Nah kita lihat dari, Dalam, dalam bagian muka 5 itu Di bawah riwayat dengan makna Di mana um, Hukum riwayat dengan makna Di mana ada Sebagian pendapat Ataupun Individu-individu um, dan golongan-golongan tertentu Mereka berbeza pendapat dalam Boleh tak kita riwayat dengan makna Kenapa? Kerana dari segi zahirnya Kita nampak periwayatan dengan makna ini dia sudah tentulah beza dengan riwayat dengan lafaz riwayat dengan lafaz kita tahu original maka itu adalah yang betul tapi pengiwayatan dengan makna ni dia ada perbezaan ada yang tidak bersetuju dengan dengan perkara inilah ataupun pengiwayatan dengan makna kerana ia ubah perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun mungkin makna dia sama tetapi lafaznya berbeza dan kalau boleh mungkin mereka nak apa orang kata tu jaga ketulenan apa kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kita lihat hukum riwayat dengan makna berkaitan hukum meriwayatkan sesuatu hadis dengan makna pertama sekali di mana sebahagian sahabat di kalangan para sahabat para tabiin dan para ahli hadis mereka kata harus ataupun boleh untuk kita meriwayatkan hadis dengan cara ini iaitu dengan dengan menggunakan riwayat dengan makna okey manakala sebahagian daripada para sahabat dan tabiin dan ahli hadis yang lain juga mereka tidak membenarkan riwayat dengan makna kerana tidak menepati syarat-syarat yang tertentu jadi Grup yang pertama, sahabat tabi, sebagian sahabat tabi'in dan para ahli hadis iaitu ulama hadis, mereka kata boleh. Lagi satu golongan, sama juga daripada sahabat tabi'in dan ahli hadis, sebagian golongan di kalangan mereka, mereka tidak bersetuju. Eh, mereka tidak membenarkan periwayatan dengan makna. Kerana apa? Ada beberapa syarat-syarat yang tertentu yang mereka tidak ditepati dalam periwayatan dengan, dengan makna. Kemudian terlihat, nombor tiga di mana ulama sepakat mengatakan eh para ulama mungkin ulama yang lebih lebih kemudian mengatakan jika perawi itu tidak mengetahui makna perkataan topiknya tidak mahir dengan bahasa Arab dan ucapannya tidak mengetahui tentang fikih, eh fik dan perselisihan hukum serta syarat-syarat lain yang wajib dipenuhi ia tidak boleh meriwayatkan dengan makna maka wajib bagi perawi menerangkan lafaz yang didengarnya tanpa melakukan sebarang pindaan atau penukaran perkataan ini adalah menurut pendapat Ibn Salah, An nawawi dan lain-lain lagi. Ha. Maka di kalangan para ulama mutaqaddimin dan ramai juga di kalangan mereka, mereka bersepakat bahawasanya kalau nak riwayatkan dengan makna, tak boleh orang tersebut ataupun perawi tersebut adalah mereka yang tidak mahir ataupun tidak pakar dalam bahasa Arab. Ha. Maksud pakar bahasa Arab dari segi ilmu-ilmu yang berkaitan bahasa Arab, dari segi ilmu bahasa Arab ni sendiri, eh apa, apa kemahiran dalam bercakap dalam mendengar eh dalam menulis bahasa Arab dan juga dari segi ilmu nahunya ilmu tasrifatnya ilmu sarafnya eh dari segi ilmu balarahnya, ilmu adabnya dan dan sebagainya banyak ilmu-ilmu yang berkaitan dengan dengan ilmu bahasa Arab ha, jadi seorang tu dia kena pakar dalam dalam ilmu-ilmu ini semua baru ulama sepakat ulama ini dari kalangan para ulama mereka mengatakan baru dia boleh riwayat dengan makna Kenapa? Kalau seseorang itu tidak bakal dalam satu bahasa Atau bahasa Arab itu sendiri uh, Maka ada kemungkinan, aku takut-takut Bila dia riwayatkan tu dia tidak faham apa yang dia sebut uh, Dia tidak tahu perkataan apa, mungkin salah perkataan yang digunakan Maka uh, kemungkinan apa periwayatan dia itu Bila dia sampaikan kepada orang lain itu Boleh jadi salah ada kemungkinan ter, tersebut Dan juga bukan sahaja bahasa Arab Tapi kalau dia tak tahu tentang hukum fikih, Tentang perbezaan hukum syarat-syarat yang lain semua Maka tidak wajar eh, Dia tidak boleh riwayatkan dengan dengan makna Maka Pak Ulama mengatakan di sini Bukan sahaja bahasa kepakaran dalam bahasa Arab Tetapi kepakaran dari segi ilmu agama secara secara umumnya Perlu untuk seseorang itu meriwayatkan dengan makna ha. Dia bukan, kenapa? Kenapa fikih pula tiba masuk? Ha, bahasa Arab kita faham lah. Kan? Hadis kita hadis dalam bahasa Arab. Kita kalau pakai dalam bahasa Arab, kita boleh boleh meriwayatkannya dengan makna. Walaupun kita ubah, tapi kita faham makna dia kan. Tapi fikir kenapa? Kerana kalau kita nak faham ni hadis, ia sebenarnya bukan dengan bahasa Arab saja. Tetapi kita kena tahu. Eh, kita kena tahu tentang hukum-hukum yang terkandung di dalam apa di dalam hadis. Dan kalau hadis tu berkaitan dengan um, berkaitan dengan apa hukum hukum fikih, ada ada hukum fikih di dalamnya. Ada ada perkara yang berkaitan tauhid di dalamnya maka kita perlu pakai dalam dalam bidang-bidang ini fikih ataupun tauhid untuk kita memahami dengan baik. Takut tak, bukan takutkan apa kalau Kena bila kita sampaikan tapi kita tak faham hukum fikih sangat. Eh fikih kita tak pasti apa kita tak pasti atau kita tak pakar. Maka bila kita sampaikan kita ubah makna dia, maka kemungkinan walaupun perkataannya seerti ataupun seiras tetapi boleh berubah tujuan hadis tersebut di disampaikan atau mesej yang Nabi nak sampaikan kepada kita mungkin boleh hilang. Walaupun dengan menggunakan seerti seiras se Kerana bahasa Arab ni bahasa yang kompleks eh, Perbezaan satu huruf je eh, Walaupun ayat yang sama apa Perkataan yang sama Tetapi kalaulah titik tu dia terbalik Ataupun hilang titik Daripada ha jadi kha Daripada ja jadi jadi kha ah, Terus makna dia boleh Boleh berubah Bukan tu saja, ada lagi ya eh, komplikasi yang lain boleh timbul disebabkan kalau kita tidak memahami bahasa Arab ataupun bahasa apa um, ataupun ilmu-ilmu yang berkaitan bahasa Arab ataupun juga ilmu-ilmu yang berkaitan dengan agama Islam khususnya seperti fikah ha? hadis um, apa um, uh, ilmu fikah maka inilah menurut uh, pendapat di kalangan para ulama hadis yang terkemuka seperti al-Imam Ibn Salah, al-Imam An-Nawawi Al dan lain-lain lagi. Ah ha? itu nombor 4, nombor 3 maaf dan juga dalam nombor empat namun dalam konteks perawi yang mahir mengenai hadis ilmunya bahasa Arab dan memenuhi syaratnya pendapat ulama mengena, mengenai seperti berikut hmm. jadi nombor tiga tadi nombor tiga ulama mengatakan yang kita balik nombor tiga yang tadi saya terangkan pada Alibah nombor, nombor tiga ulama kata bahawasanya kalau dia tidak pakar maka tak boleh tak pakar dalam bahasa Arab tak pakar dalam ilmu fikir hukum-hukum berkaitan dengan fikir dan ada syarat-syarat lain tak dipenuhi maka dia tak boleh riwayatkan dengan makna tapi kalaulah apa syarat-syarat tersebut yang tadi tu dia tepati dia ni pakar dalam bahasa seorang itu pakar dalam bahasa Arab dia pakar dalam ilmu fikih eh? dan syarat-syarat yang apa ditentukan semua dia penuhi maka bagaimana bagaimanakah dia jadi um, kalau kita tengok lihat nombor tiga, nombor tiga tadi Um, kita boleh nampak bahawasanya para ulama mengatakan tentang kalau kalau seorang itu eh, dia tidak mahir dalam bahasa Arab ataupun hukum-hukum fiqh dan perselisihan hukum dan sebagainya Tapi kalau nombor empat Pak Ulamak mengatakan Kalaulah dia boleh eh, Kalau dia boleh Ataupun dia bukan boleh Dia pakar Ataupun dia faham bahasa Arab dengan baik Dan syarat-syaratnya semua dia penuhi Maka ada pendapat-pendapat lagi yang yang berkaitan dengan dengan berikut. Pertama sekali, walaupun sebahagian ulama hadis, ulama usul dan ulama fiqh tetap menolak riwayat dengan makna. Ha, ni balik kepada nombor satu lah. Ha, walaupun seorang itu makna apa? Walaupun seorang itu pakar, dia seorang pakar dalam bahasa Arab dalam ilmu fiqh, tetap sebahagian ulama Eh, sebagai pendapat menolak riwayat dengan makna secara umum Tak kisahlah sama dia seorang itu pakar ataupun tidak Dalam bahasa Arab ataupun ilmu fikir dan sebagainya Kemudian itu A eh. Kemudian B pada muka surat yang seterusnya Muka surat 6 Sebahagian mereka hanya menegah riwayat dengan cara ini Hanya untuk hadis yang maufuq Bagi hadis yang selain maufuq adalah dibenarkan Ialah pendapat Imam Malik, Al-Bayhaqi dan lainnya Maksudnya apa? Sebahagian pendapat Mengatakan kalau seorang itu pakar dalam ilmu fikir Pakar dalam bahasa Arab Memahami perkataan dan susunan ayat dan sebagainya Dari segi ilmu-ilmu yang berkaitan bahasa Arab Maka mereka tak boleh Kalau nak riwayat dengan makna boleh Boleh Tetapi tak boleh riwayat makna untuk hadis yang maufak Hadis yang maufak selain daripada maufak tu boleh Iaitu uh, hadis maufak ni apa? Hadis yang ia disabitkan ataupun ia kembali kepada Nabi SAW Iaitu apa yang diucapkan apa apa yang diucapkan oleh Nabi SAW sendiri Ataupun apa yang para sahabat ceritakan tentang Nabi SAW iaitu nak kata-kata nabi ataupun perbuatan nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri. Hmm. Jadi apa? Kalau mereka cuma boleh untuk riwayatkan hadis dengan makna terhadap hadis-hadis yang datang daripada para sahabat yang dikenali sebagai hadis mauquf ataupun yang datang daripada para tabiin ataupun dikenali sebagai hadis yang mauquf. Ya, eh, hadis yang maqtu, hadis yang maq, maqtu. Jadi para sahabatnya mereka boleh riwayatkan dengan makna iaitu hadis yang mau ma ma mauquf. Eh, yang maksudnya terhenti pada para sahabat dan juga hadis yang maktub daripada para daripada para tabi'in. Maka ini adalah adalah pendapat yang B atau pendapat yang seterusnya kalaulah seorang itu pakar dalam dalam bahasa Arab. Jadi maknanya kalau orang tu tak pakar pun mereka tak payah nak masuk dekat bahagian bahagian ini. Ha, mereka tak boleh riwayatkan sama ada mauf um, hadis yang mauf ataupun hadis yang mauquf dan dan sebagainya. Dan ini adalah pendapat sebagian ulama seperti Imam Malik, Al Imam Baihaqi dan lain-lain lain lagi. Kemudian C pula, sebagian mereka pula mengharuskan riwayat dengan cara ini jika pendudukan perkataan dengan makna seerti dengannya. Ha, ini pendapat yang lebih umum sedikit lah. Maknanya kalau lah um, nak riwayat dengan makna, boleh. Boleh. Dengan syarat pertama sekali adalah mereka ini adalah pakar dalam bahasa Arab dan perkataan-perkataan bahasa Arab mereka fahami. Kemudian mereka tahu dan mereka pakar dalam ilmu fikir uh, Makanya mereka nak Nak riwayatkan dengan makna boleh Tapi dengan syarat Hanya untuk penukaran perkataan Kepada makna yang seerti dengan Seerti dengannya Maka tak boleh lebih daripada Lebih daripada itu Maka perkataan tu mereka tukar berapa, berapa perkataan yang nak tukar Tukar boleh Pergi yang cari perkataan yang Sama makna dengan Sama de makna dengannya Kemudian D Ada yang mengharuskan riwayat Jika perawi itu lupa lafaz tersebut Dan hanya mengingati maksudnya sahaja Haa ah makni maknanya apa kalau nak riwayatkan hadis untuk di eh untuk di untuk kalau nak riwayatkan hadis dengan makna ha. dia boleh dia boleh riwayatkan dengan makna jika perawi itu lupa lafaz hadis tersebut dan hanya mengingati maksudnya dia saja hmm maknanya apa seperti contoh kalaulah aa, apa dalam hadis innamal a'malu binniyat wa lik wa wa innamal likulli mar'in maksudnya apa Maksudnya segala perbuatan atau segala perkara itu ia ia berdasarkan ataupun ataupun berdasarkan dengan niat. Eh, wa innamal dan setiap setiap orang itu dia akan diberikan ganjaran berdasarkan apa yang dia dia niatkan. Eh, ini adalah teks hadis yang asal. Jadi kalaulah orang tu dia nak riwayatkan hadis tapi dia lupa teks hadisnya secara, secara apa orang kata tu? Secara secara lafaznya yang original tu dia lupa dalam bahasa Arab dia. Tapi dia nak sampaikan hadis tu kepada orang lain Dia nak beritahu tentang seseorang tentang hadis tersebut Maka mungkin dia gunakan berkata bahawasanya Al-a'mal binniyah Maksudnya amalan itu dengan niat Maknanya mungkin sama eh, Maknanya dia itu okay, kan dia tak jauh daripada maknanya tidak jauh lagi Jadi itu yang yang dimasukkan dalam dalam dia Jadi dia cuma ingat maksud dia Dia tahu bahawasanya amalan itu semua dengan niat tapi dalam teks asalnya dia tak ingat teks macam mana susunan dia perkataan apa digunakan dalam teks asal hadis tersebut maka dia gunakan kata-kata atau perkataan dia sendiri saja tapi makna dia tidak boleh jauh ataupun tidak boleh tak boleh berbeza dan i e, ada yang mengharuskan riwayat dengan cara ini hanya untuk perawi daripada kalangan sahabat mereka mengatakan sahabat dia boleh riwayatkan dengan makna selepas sahabat tak boleh kenapa kenapa dah, dah jauh sangat daripada nabi sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat ni mereka adalah yang paling arif yang lebih paling tahu tentang Nabi SAW dan kata-kata Nabi SAW mereka yang selama yang selalu eh, right, banyak meluangkan masa men, apa mendampingi Nabi SAW bersama dengan Nabi SAW dan mereka lah yang yang dapat wahyu orang yang dapat wahyu first daripada Nabi ha, mereka yang dapat mendengarkan hadis secara live daripada Nabi SAW maka mereka lah orang yang paling layak selepas itu Um, iaitu golongan tabi'in Mereka tak jumpa Nabi Maka Maka um, mereka tak boleh ha? Pendapat yang ia mengatakan tak boleh Tak boleh untuk riwayatkan yang makna Hanya sahabat saja yang boleh riwayatkan yang makna Kerana mereka lebih arif, mereka lebih tahu Dan mereka lebih lebih pakar Dalam hal ini kerana mereka bertemu dengan Nabi SAW secara, secara langsung Jadi ini adalah hukum pengriwayatan dengan dengan makna eh banyak perbezaan, perbezaan di kalangan para ulama di dan juga di kalangan para generasi eh generasi-generasi uh, selepas zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baiklah tadi kita bincangkan tentang uh, hukum periwayatan dengan makna dan kita kita sadar bila saya kita nampak banyak kali disebut bahawa menepati syarat-syarat Eh, ada syarat-syarat kena tepati selain daripada kena pakar dalam bahasa Arab dan ilmu hukum-hukum fikih dan sebagainya, ada syarat-syarat dia kena tepati. Apakah syarat-syarat dia? Ah, ha, pada muka, -muka surat 6 yang di bawah tu, ha, di tengah-tengah, syarat riwayat dengan makna. Sebahagian ahli hadis mengharuskan riwayat dengan makna, namun perlu mematuhi syarat-syarat tersebut. Pertama sekali, perawi mesti mahir dengan lafaz-lafaz hadis secara mendalam tahu perbezaan antara perkataan tersebut dari aspek tata bahasa dan gaya bahasa Arab segenap aspek. Ini yang ini yang sesuatu, um, sesuatu yang kita kena tahu bahawasanya bagi siapa yang tidak apa bagi siapa yang tidak um, tak tak belajar bahasa Arab mungkin ataupun mereka tidak um, pernah mungkin pergi kelas bahasa Arab asas dan sebagainya eh. Uh, bahasa Arab ni adalah bahasa yang sangat kompleks. Ah ha, kerana em um, dia ada banyak ilmu-ilmu yang berkaitan. Yang mana kalau kita nak ilmu-ilmu um, berkaitan dan hukum hakam bahasa Arab ni dia dia tak mudah untuk kita kita fahami. Mungkin kita boleh um, um, hafal beberapa perkataan dan sebagainya tetapi untuk kita pakar dan mahir dalam ilmu bahasa Arab ini ia akan ambil masa yang sangat panjang dan pembelajaran yang sangat mendalam. Ha. kalau seorang itu dia dah tahu macam mana nak menulis bahasa Arab Tidak semestinya tahu macam mana nak susun ayat dalam bahasa Arab Kerana nak susun ayat tu dia ada cara dia sendiri Ada hukum-hukum dia sendiri hmm. Kemudian perkataan bahasa Arab itu sendiri Ni saya secara orang kata tu secara umum lah saya tak go in detail Perkataan bahasa Arab ni adalah perkataan yang orang kata tu Kalaulah kita salah sikit maka makna dia boleh berubah Makna dia boleh berubah terus Eh, kita terbalikkan Kita tambah alif satu Satu alif saja Dekat tempat yang salah Asalnya contoh alif tu kat tengah-tengah ha, Ada a, Alif tu kat tengah-tengah Tapi kita ter tertinggalkan alif Alif kita tak letak Maka makna dia terus boleh berubah ha. Dan dengan tambahnya satu alif Dengan tambah perkataan yang sama Contoh fa'ala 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 ada melakukan sesuatu Ataupun buat eh, buat. Kita tambah alif kat Lepas fa' tu Fa'ala tiga huruf eh Fa'ain dan lam Kalau tambah satu alif kat belakang fa' Makna dia boleh lain itu satu makna Kalau kita tambah alif dekat um, belakang ain Makna dia boleh berubah Kalau kita tambah dekat akhir sekali Selepas lam Fa'ala Panjang sikit bunyi ada macam dua harakat gitu Maka makna dia berbeza Jadi itu tunjukkan kompleksnya bahasa Bahasa Arab Dari segi tata bahasa dan gayanya Daripada segi segala segi aspek eh, jadi seorang tu perawi tu kena mahir eh kerana kita dah, dah berinteraksi dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam eh kita datang berdepan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan hadis Nabi ni atau kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ni adalah agama eh semua adalah agama maksud agama itu apa yang Nabi kata itu merupakan sebahagian daripada, daripada cara hidup kita dan hukum hakam kita sebagai orang muslim atau orang beriman eh jadi kena apa betul-betul dalam dalam pengiwayatan hadis dan kena pakai dalam dalam bahasa Arab itu nombor satu dan yang kedua, riwayat itu mestilah khabar yang zahir maknanya tidak sama-sama atau mengandungi makna tersirat lain yang kemungkinan boleh menyebabkan terkeluar daripada maksud sebenar Rasulullah SAW. Hadis Nabi, kata-kata Nabi SAW ini, dia ada yang um, straight forward. Secara zahirnya itu kita baca, kita boleh fahami secara dengan mudah. Tapi ada hadis juga atau kata-kata Nabi SAW yang di mana ia mengandungi makna-makna yang tersirat. Dia ada perkataan-perkataan yang digunakan Yang merujuk kepada makna yang lain eh, Kita faham sesuatu Cara zahir macam gitu Tetapi orang yang matanya lebih peka Atau orang yang lebih tinggi Kalau dia tengok Oh ni sebenarnya makna ini bukan secara zahir Dia ya, makna dia ada makna yang mendalam Ah ha. Jadi gitulah hadis Atau kata-kata Nabi SAW eh? Jadi yang nombor dua tu mengatakan Kalau nak riwayatkan Kena ambil hadis Atau nak riwayatkan hadis Yang Um, dengan makna yang kalau nak riwayatkan hadis dengan makna yang zahir kena riwayatkan hadis dengan makna yang zahir pada hadis yang tidak ada makna yang tersirat atau makna yang tersembunyi eh ataupun secara metafor haji hadis yang mengandungi apa metafor yang digunakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ketiga, penukaran lafaz juga hendaklah dengan makna yang seerti dan tepat menurut bahasa Arab dengan lafaz yang yang asal. Kalau nak tukar lafaz tersebut, Cari yang seerti eh? Yang seerti ataupun yang seiras Dan tepat menurut bahasa Arab Dengan lafaz yang Lafaz yang asal eh? Uh, nombor empat Lafaz yang diganti itu Hendaklah benar-benar tepat Tanpa sebarang tambahan dan pengurangan Baik makna secara zahir atau tersirat Kerana kadang-kadang ucapan itu Berbentuk muhkam ataupun mutasyabih Eh, maksudnya apa nombor 4 lafaz yang diganti tu hendak benar-benar tepat tanpa sebarang tambahan dan pengurangan. Jadi daripada asal tu kalau nak tukar kita tukar perkataan tersebut satu je. Ha. Kalau perawi tersebut dia nak menggunakan uh, meriwayat sebuah hadis, nak sampaikan sebuah hadis dengan dengan makna, maka tidak boleh dia ubah keterlaluan. Dia kalau nak tukar se sebuah perkataan nak pergi mungkin perkataan yang lebih singkat eh ataupun yang lebih mudah untuk dibaca ataupun lebih mudah untuk difahami contohlah uh, maka dia kena cari yang arti atau yang seiras tanpa tambahan atau pengurangan terhadap hadis tersebut. Ha, ini adalah usaha para ulama dalam dalam menjaga ketulenan hadis. Jadi, aa, kesimpulan yang diberikan adalah kita lihat pada muka surat 7, pertama sekali A. Majoriti ulama seperti Imam Malik, al-Imam Asy-Syafi'i, Al Imam Abu Hanifah serta jumhur para fuqaha iaitu ulama-ulama fiqih sepakat mengharuskan riwayat dengan cara ini. Boleh riwayat dengan makna tetapi kena mematuhi syarat-syarat agar tidak timbul pengeluwengan terhadap hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh mereka kata. Tetapi syarat-syarat pada muka surat 6 ni nak kena nak kena ada, nak kena tepati Kalau salah satunya pun ia ter, tertinggal ataupun tidak dipatuhi, tidak dipenuhi, maka tidak boleh meriwayatkan hadis dengan dengan makna. Eh. Okay. Manakala B Konteks mutakhir ini Ramai kalangan ulama' seperti uh, Imam Qadir Ayyad, Ibn Sirin, Ali bin Al-Madini, Al-Qasim bin Muhammad Tidak membenarkan riwayat dengan cara ini eh, Hal ini memandangkan jarak waktu yang terlalu jauh dengan Rasulullah SAW Sahabat tabi'in salafus salih Serta diketahu, dikhawatiri, dieksploitasi oleh pihak tidak bertanggungjawab ha. Sebagian ulama' di dalam B eh ni para ulama nama-nama ni semua adalah nama-nama di tokoh-tokoh besar di kalangan para para ahli hadis seperti apa al-Qadhiyat kemudian Ibn Sirin apa Al Ibn Madini dan sebagainya ini semua nama-nama besar eh mungkin jarang kita jumpa nama tapi bagi siapa yang banyak mempelajari apa ulumul hadis Dan banyak mempelajari um, tentang apa ilmu mukhtalifil hadis dan juga ilalil hadis maka mereka akan jumpa selalu nama-nama ini -nama ha. Dan nah, mereka tidak membenarkan riwayat dengan cara ini Iaitu dengan cara pengiwayatan dengan makna Sebab apa? Sebab jarak waktu yang terlalu jauh dengan Rasulullah SAW Sahabat tabi'in dan salafus salih dikhawatiri Eksploitasi oleh pihak tidak bertanggungjawab Ah ha, Ini lebih merujuk kepada mereka yang selepas zaman-zaman Apa orang kata zaman gemilang Islam lah ha, Iaitu di, contohnya seperti zaman kita Kalau kita nak riwayatkan hadis dengan cara makna itu dah tak boleh Kerana dah, ter, dah jauh sangat Eh, dah jauh sangat daripada zaman nabi khususnya dan juga para, zaman para sahabat dan tabiin dan takut eh, ada golongan-golongan tidak bertanggungjawab golongan-golongan yang suka um, sentiasa ambil kesempatan um, untuk apa orang kata tu um, mencari kelemahan dari, apa dalam dalam agama kita untuk melemahkan iman kita dan kepercayaan kita maka takut dieksploitasikan oleh mereka eh. Maka mereka tidak membenarkan meriwayat dengan cara ini dalam keadaan untuk berhujar atau meriwayatkan kepada seseorang. Kecuali jika membicarakannya di dalam majlis-majlis ilmu. Dia suruh para perawi disarankan untuk menggunakan nama ayat Awka Maqal, Awsa umpamanya untuk mengelakkan daripada meriwayatkan hadis dengan makna atau jika isyak pada lafaznya. Eh? Maka in, dalam B ini, mereka tidak benarkan riwayat dengan cara riwayat apa riwayat dengan makna eh hadis dengan makna dalam keadaan untuk berhujah atau meriwayatkan kepada seseorang Nak riwayatkan seseorang tak boleh eh? Uh, contoh kalau kita nak Kita ada ambil hadis daripada seorang alim besar Ataupun seorang uh, Seorang syekh Yang apa Dia memang ada hadis yang apa Daripada Nabi SAW Turun temurun eh? Dia ambil sanatnya dan sebagainya um, Dia nak sampai kepada kamu Dia akan sampaikan kepada kita eh dia nak berikan sanad tersebut kepada kita nak apa maka kita dia tidak apa dia tidak boleh untuk gunakan hadis dengan riwayat secara makna dia kena gunakan teks yang teks yang asal dan juga dalam keadaan kalau kita nak berhujah ha, kita tak boleh gunakan dengan dengan riwayat makna ha. kecuali jika membicarakannya di dalam majlis-majlis ilmu eh maka majlis ilmu seperti dalam syarahan dan sebagainya kalau ki, kita apa um, boleh apa maksudnya boleh untuk digunakan Riwayat dengan dengan makna tapi kita kena pastilah eh kalau kita contoh kita nak sampaikan kita nak ajar kepada orang lain kita kena pasti bahawa sering kita tahu asal makna dia syarat-syarat ha. ini semua kita kena kita kena tahu yang syarat ada berapa banyak ada empat syarat ini kita kena kena, kena apa kena tahulah kita kena pakai dalamnya hmm? Justeru para perawi disarankan menggunakan ayat au kama ataupun seumpamanya. Ha. ini bukan saya bujuk kepada perawi kepada kita juga. Eh, kalau kita tidak pasti, kita tidak pakai dalam ilmu hadis ataupun kita tidak pakar dalam apa yang kita, kita, kita tahu kita tahu tentang hadis tersebut kita tahu tentang maknanya terjemahannya mungkin kita tahu tetapi dari segi um, orang kata tu apa metodologi pengkajian hadis itu kita tidak pakar maka sebaiknya kita bila kita sebutkan hadis itu ataupun sampaikan kita gunakan au pada akhirnya eh maksudnya au kama tu atau adalah maknanya ataupun seperti yang telah disebut disampaikan. Jadi dia macam kau kamakal ni macam ada orang kata kita kita tak 100%. Kita menaki 9.9%. .9%. Kita kata bahawa saya ada daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kemungkinan 1% tu mungkin bukan daripada Nabi kerana kerana kita ini tidak pakar ataupun tidak tidak pasti sesuatu sepatutnya bagi saya datang dari Nabi kerana jarak yang sangat sangat jauh ataupun ia lebih kepada berhati-hati. Eh jangan kerana kita kerana kita tidak apa tidak berhati-hati maka kita telah mensabitkan sebuah hadis yang asalnya Da apa bukan datang daripada Nabi SAW tapi kita kata ia adalah datang daripada Nabi SAW saya takut kita semua termasuk di kalangan mereka yang yang Nabi SAW memberikan amaran bahawa sehingga kita ini di kalangan man kazaba alai yang muta'amidan fal yatabawa maqadahum siapa iaitu hadis Nabi yang sahih siapa yang berdusta ke atas aku maka akan disediakan tempatnya di dalam api api neraka baiklah itu adalah syarat riwayat dengan dengan makna Panjang perbahasan dia Ya yeah. yeah. Ialah skop perbahasan hadis riwayah ini Yang tadi kita dah Kita dah bincangkan uh, Adalah mengenai Menerusi penjelasan pengertian dikemukakan Sebagaimana tersebut di atas Menjelaskan bahawa skop utama Serta dasar persoalan hadis riwayah Ialah mengenai diri dan peribadi Rasulullah SAW Sedut Dalam perkataan, perbuatan, pengakuan Dan sifat-sifat baginda Sallallahu alaihi wasallam. Contoh riwayat diberikan adalah daripada Abdullah bin Amr bin As daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya al-muslim man al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Dalam ucapan ini terdapat lafaz baginda sallallahu alaihi wasallam. Ah ha, ini adalah teks macam contoh al-muslim adalah muslim itu siapa siapakah itu orang muslim? Orang muslim itu adalah siapa yang mansaliman muslimuna min lisani orang muslim yang lain dia serasa selamat daripada tangan dan lidahnya. Maksudnya adalah kita orang Islam ini kita kena jaga lidah kita, jaga tangan perbuatan kita daripada kita menjejas ataupun kita orang kata tu kita memberikan kemudaratan terhadap terhadap orang Islam yang orang Islam yang lain. Jadi teks hadis tu al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi hadis ini ni adalah kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri daripada daripada lidahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baiklah, kita masuk kepada ilmu hadis dirayah Ilmu hadis dirayah ni seperti um, yang daripada video yang lepas um, Ia lebih kepada ataupun skopnya adalah Perbincangan tentang matan ataupun lafaz hadis Yang lebih tertumpu kepada sifat perawi Iaitu sahih, hasan dan daif Yang bagaimana uh, so, sifat seorang perawi itulah yang menentukan Sama ada hadis tersebut adalah hadis yang kuat ataupun hadis yang uh, hadis yang diterima ataupun hadis yang tidak terima eh Had, uh, uh, keadaan perawi itu yang menentukan sama hadis itu hadis yang kuat ataupun hadis yang tidak tidak kuat iaitu pengajian matan lafaz hadis ataupun sanad hadis juga yang membincangkan tentang jenis-jenis hadis daif hadis palsu dan sebagainya hadis daripada aspek bilangan perawi mutawatir ataupun hadis yang ahad eh jenis-jenis hadis ahad dan juga jenis-jenis hadis yang mutawah, mutawatir dan juga dari segi dari segi pengajian sanad juga ya eh, skop dia skop hadis dirayah memasuki pengajian sanad rangkaian perawi sesebuah hadis dia apa bila kita belajar tentang hadis dirayah ni maka kita akan belajar tentang um, Riwayat penuh hidup atau riwayat hidup perawi eh kalau kita nak tahu sama ada hadis tersebut sahih kita kena check perawi dia kalau kita nak check perawi dia kita kena check sama apa tentang latar belakang Ataupun siapa sebenarnya orang tersebut yang disebutkan di dalam sanad yang dikatakan mengambil hadis ini daripada seseorang dan kita kena cek juga siapa orang yang dia ambil hadisnya. Kerana orang ini semua adalah yang memainkan peranan dalam membawa berita daripada Nabi SAW. Dia kena cek biodata ataupun sejarah perawi tersebut. Kemudian ilmu penilaian jepawian yang kena sebagai al jarh wa ta'dil ta meliputi syarat-syarat dan kategorinya lah. Ha, ini satu perkara yang juga akan dipelajari dalam ilmu hadis dirayah. Dan juga metod penerimaan riwayat seperti yang saya dah sebutkan pada video yang lepas bila kita belajar tentang apa penerimaan riwayat maka kita akan belajar dari, dari segi bagaimana apa hadis tersebut ia diwaratkan melalui uh, pendengaran, melalui penulisan, men, apa melalui um, apa ijazah dan sebagainya. Eh dari segi penulisan apa, ki, apa uh, ki, pembacaan juga ada dan, se, dan sebagainya. Eh dan juga metodologi penggubuk buku yang dihasilkan oleh pakar pengkritik perawi memastikan sanad hadis itu tersambung ataupun terputus. Ini pun penting. Kadang, -kadang perawinya semua semua siqah-siqah belaka iaitu siqah tu dipercayai. Nampak seperti hadis tersebut sebut hadisan sahih eh perawi yang terpercaya semua-semua yang kita tengok ada dalam sanad tersebut jalur perawi tersebut ada dua orang ni mereka hidup berbeza zamannya zaman mereka tidak bertemu contoh sepatutnya um, so, um, apa di dalam apa sanad tersebut perawi, satu perawi ni mereka sebelah-sebelah saja tetapi dari segi susunanlah sebelah-sebelah tetapi perawi tu meninggal pada tahun tahun 500 contoh perawi kedua dia lahir pada tahun 500 am um, dia lahir 550 maka mereka tidak berjumpa maka itu adanya terputus itu adalah terputusnya sanad ha, jadi kena check sama hadis tu bersambung ataupun tidak apa ataupun ter, terputus kerana hadis yang terputus tu merupakan tanda hadis tersebut daif hadis tersebut ditolak kerana ada kecacatan di di sana dan juga pada masa yang sama terakhir sekali memastikan tiada penambahan dan penyelewengan terhadap sanad hadis tersebut. Ha, mereka yang di kalangan para ulama ailal, eh, ulama yang apa mengenal pasti eh, kecacatan dalam sanad hadis dan juga teks hadis, mereka boleh mereka lebih pakar dalam hal ini dan mereka boleh tahu kalaulah hadis tersebut ada sebarang penyelewengan. Ha, contoh seorang itu dia nak kuatkan hadis dia, ni contoh saja, maka dia tambah orang orang tu tak wujud ataupun orang tu wujud tapi dia tak apa dia tak hadir sebenarnya dia dia tambah kerana nak kuatkan dia ambil ulama besar atau perawi yang hebat-hebat diletakkan ha. maka seorang ulama a'ilal atau ulama yang apa memahami ilmu hadis dengan baik apa mereka boleh apa spot ataupun mereka boleh tangkap eh tersebut ha ada sebab ada cara-cara dia dan sebagainya eh baiklah itulah matlamat pengajian ilmu hadis di ini ada banyak matlamat dan faedah Maka ialah pendedahan yang lebih praktikal terhadap pengajian hadis riwayah Kita dah belajar hadis riwayah Kita belajar hadis, riwayah Ia sama-sama Dia -sama. tidak boleh kita kita pisahkan eh? Kerana ia bukan sekadar mengetahui makna sebuah hadis Maka lebih daripada itu Iaitu dibina hukum, mengeluarkan hukum dan fatwa yang menepati permasalahan kita eh? Dan juga pada nombor dua meneruskan usaha yang telah dirintis yang dimulakan oleh para ulama hadis untuk menjaga hadis dari sebarang unsur asing yang boleh merosakkan minda masyarakat Islam. Ini penting kerana kita ada banyak orang-orang yang tidak bertanggungjawab yang sentiasa nak ambil kesempatan untuk merosakkan kepercayaan dan iman kita dan pemikiran kita. Maka kalau mereka tak boleh kacau Quran, maka kita kacau, mereka kacau hadis. Ha, mereka selalu aim hadis kerana hadis banyak sangat. Hadis lebih mudah untuk mereka kacau. Ha, sebab tu ada hadis yang palsu, hadis yang da'if, hadis yang mungkar dan dan sebagainya. Eh? Um, nombor tiga, penilaian yang dilakukan terhadap sesebuah hadis boleh dipertanggungjawabkan dan kukuh melalui metodologi pengriwayatan hadis. Jadi kalau kita nak nilai sebuah hadis tu, kita boleh gunakan metod-metod yang telah para ulama letakkan. Ah, ha, jadi kalau kita nak kita nak nilai boleh. Ah, ha, tapi kita kena pakailah kita kena belajar dan ia bukan satu perkara yang kita boleh belajar dalam beberapa beberapa sesi saja tetapi kalau kita dah khatam kitab ni macam saya dah sebut pada video yang lepas kita dah khatam kitab ni pun tak semestinya kita boleh nilai ia perlu kepada lebih tapi kita akan ada lebih keyakinan ilmu yang ilmu yang lebih untuk kita berinteraksi dengan dengan hadis Allah taala alam insyaallah kita akan masuk dalam sejarah perkembangan ulum hadis pada video yang akan video yang akan datang semoga para jemaah sekalian dan para pendengar sekalian ada dapat manfaat, ada dapat faedah. Saya sarankan untuk membeli kitab ini. Kitab ini banyak dijual um, dan ia akan memudahkan pembelajaran bersama insya-Allah. Iyalah, para jemaah dan para uh, pendengar sekalian jaga diri baik-baik. Um, uh, semoga semua dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam situasi kita di Singapura ini sekarang dan semua uh, apa diberikan uh, kesihatan dan syifa uh, bagi mereka yang sakit kita doakan bagi, agar mereka diberikan syifa dan kesembuhan oleh Allah Subhanahu Wa Taala saya tutup atas baik kafan dan setelah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bismillahirrahmanirrahim wal asr inna al insana lafi khusr illa amanu wa amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بصبر أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته